Kajian klinikal fasa 3 vaksin COVID-19 disifatkan sebagai peristiwa penting dalam bidang kesihatan negara. Menteri Kesihatan Datuk Seri Dr. Adhan Baba berkata, pengalaman itu juga amat bermakna kepada saintis dan pegawai perubatan yang terbabit. We would like to see the protocol procedure required, and this is the thing that we can use at the world level, such as sharing data on clinical trial. I welcome Chinese delegation from IMBCMS that arrived in Malaysia recently, and we hope that the comprehensive infrastructures established for this trial being noted by Chinese delegation, and we hope that we benefit for Malaysia and people all over the world. This is so important landmark again for Malaysia that we are the only country in the world that conduct clinical trial phase 3 COVID-19 vaccine outside China. Perkembangan itu jelas beliau sangat penting memandangkan Institut Biologi Perubatan Akademik Sains Perubatan China IMBCAMS berpuas hati dengan tahap dan kesediaan fasiliti KKM di lapangan untuk menyertai dan melaksanakan kajian fasa 3 itu.